kan main, ya bukan main. Sebenarnya saya kan villa. So hari ni saya villa di hotel. So sekarang dah cakap dengan korang. Korang komen kat bawah ada mic ni dengar tak? Hello. Hello. Test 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 test. Okay, harap dengar lah. So kita akan tunjuk je penilaian kita di hotel. So jangan lupa untuk like, subscribe, share dan notification. Lepas tak akan pergi bersendirian. Saya akan pergi dengan family village, okay? Lupa juga subscribe Alia Main lah, please. Bila saya tunjuk je tengah buat apa kat dalam kereta, okay? Saya tunjuk kereta dan bila saya edit di Julia, so kita jumpa dalam kereta, okay? Okay, bye. Kita jumpa dalam kereta. Tak perlu habis ni, mula habis jumpa dalam kereta, okay? Hai guys, sekarang bila saya ada kat hotel. So, ni lah bilik ni. So kejap lagi kita nak buat apa? So, lepas ni kita nak pergi mandi kolam, ke pantai. Okay, so adik.